Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat menonton Membina Juara, rancangan di mana kami bersama-sama berkongsi pendapat, pengalaman dan juga tips-tips yang dapat insya-Allah membantu ibu, bapa dan juga anak-anak kami semua membina juara. Saya Sharifah Alea dan sebelum kita mulakan topik episod kali ini, saya nak ucapkan hello dan assalamualaikum kepada tetamu online kita. Hai Fikri, ada Suraya, ada Izmir dan juga Puan Liza. Halo. Okey, mereka akan bersama kami sepanjang rancangan hari ini dan sebentar lagi akan diberikan peluang untuk bertanyakan soalan kepada pakar panel kita dan juga kepada saya pun boleh, tapi better untuk panel pakar kita lah kan. Baiklah, minggu ini, episod kali ini, topiknya adalah memahami kesihatan mental anak remaja anda. Bersempena dengan Hari Kesedaran Kesihatan Mental Sedunia, iaitu pada 10 hari bulan Oktober 2021. Jadi apabila disebut kesihatan mental, sebagai dewasa pun kita risau sebenarnya akan ada stigma atau tanggapan awal yang kurang senang. Yalah, kalau kita ni ada mungkin aku ada depresi tapi malu nak mengaku, macam mesti ada stigma yang kurang senang. Ini kan lagi apabila cuba berbincang tentang kesihatan mental anak remaja. Akan tetapi tak ramai yang sedar remaja antara golongan yang mengalami tekanan mental yang semakin berat mengikut pengedaran masa. Makin lama makin banyak cabaran yang bakal meninggalkan impak pada golongan remaja. Ramai yang mengalami tekanan ataupun stres pembelajaran, masalah keluarga, misalnya hubungan sosial dan banyak lagi faktor lah yang bakal menambahkan tekanan itu. Dan tekanan ini kalau tidak dipantau atau tidak terurus, boleh membawa ke masalah yang lebih serius seperti depresi. Okey, jadi kalau nak ikutkan depression ni boleh bermula seawal usia kanak-kanak ya, atau preteens. Jadi jangan terkejut. Lebih kurang 11% anak-anak muda kita pernah mengalami depresi dalam jangka masa zaman remaja mereka. Dalam masa mereka remaja sudah pun mengalami depresi. So it is not an old person's or an adult person's illness. No. Okay? Dia tak kenal usia. Mengikut kajian WHO, depression antara punca utama penyakit dan ketidakupayaan di kalangan anak muda. Hampir setengah dari keseluruhan kes kesihatan mental bermula pada usia 14 tahun. Seawal 14 tahun. Dan yang merisaukan adalah kebanyakan kes-kes ini takkan diketahui, takkan dilaporkan dan dari situ takkan terurus maupun diubati. You know, macam mana kita nak urus atau kita nak cuba mengubati kalau kita tak tahu pun ada kes yang wujud. Jadi fakta yang lagi membimbangkan, kes bunuh diri atau suicide ini merupakan punca kematian yang keempat paling tinggi di kalangan remaja berusia 15 ke 19 tahun. Sangat membimbangkan ya. Dan fakta, nombor, hasil kajian yang menggerunkan tapi sangat penting untuk kita ketahui sekarang adalah lagi penting untuk kita sedar dan normalize diskusi berkenaan kesihatan mental ini. Baiklah, hari ini bersama kami di Membina Juara untuk membincangkan topik hari ini, kita ada pakar psikiatri Dr. Anita Kodati, merupakan pakar psikiatri di Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Kuala Lumpur dengan tumpuan khusus ataupun tumpuan khas kepada isu kanak-kanak dan juga remaja. Selamat datang, Doktor. Hi, thank you so much for having me. Okay, thank you for coming. Alright, soalan yang pertama. Rasa-rasanya kenapa sekarang ini makin lama makin ramai anak muda yang terasa tekanan tu, yang terasa depressed tu? Actually, konsep ini bukannya something yang baru. I think dulu pun ada budak-budak yang mengalami masalah depresi tapi kurang dikenali atau mereka tidak tahu macam mana nak mendapatkan bantuan. Right. So I think hari ni kita punya anak-anak remaja are very well versed sebab mereka layari social media, internet and all of those you know, benda-benda dalam internet. So mereka punya tahap pemahaman tentang masalah emosi lebih tinggi. So they have an avenue, kira macam ada channel untuk meluahkan
ataupun untuk meminta bantuan? Saya rasa itu adalah salah satu faktor. Dan satu lagi faktor yang penting ialah satu konsep iaitu kita panggil intergenerational trauma. Maksudnya trauma yang tidak boleh dinampak. So dia kata trauma ini invisible daripada generasi-generasi yang dulu. So maksudnya parents, grandparents kita, moyang kita lah yang mengalami tekanan emosi tetapi tidak dikenal pasti dan tidak terurus, gets passed down genetically kepada anak-anak kita. Jadi masalah kesihatan mental ada juga genetik dia. Yes. Berketurunan jugalah. Ya, berketurunan juga, betul. Kalau macam tu bolehlah saya dapat faham sikit lah. Tapi mungkin doktor boleh terangkan, ada setengah orang yang cakap yang muda-muda ni apa benda yang korang nak sedih sangat? Apa benda yang korang nak kemurungan lah, depression lah? Belum zaman I dulu ada perang, ada ini, ada itu, ada macam-macam cabaran. Zaman korang ni apalah sangat? Adakah adil untuk kita react seperti itu? I think ada dua sort of perspektif lah. Kalau kita ambil perspektif ibu bapa, memang betul lah yang tadi dikatakan tu, mereka rasa kenapa anak-anak kita ni tertekan. Tetapi kita kena juga faham dari perspektif anak-anak. Mereka tidak lahir dalam generasi kita. So mereka tak go through benda-benda yang perang dan sebagainya. So mereka punya tekanan sangat lain dan mereka ada sangat macam expose to benda-benda yang kita tak pernah expose to. Seperti tekanan social media. Katakan there is a remaja yang maybe post something online. Mungkin dia regret. Tapi benda tu sekejap je semua orang tahu. So benda macam ni menyebabkan tekanan stres mereka lebih tinggi. Zaman kita tak cepat sangat lah. Radio lambat juga. Nak tweet tu apa? Nak Instagram apa? Exactly. Selfie, So, konsep dia actually generasi sekarang ialah generasi yang sangat berbeza. I think masa saya kecil, saya tak pernah dengar pasal handphone. Tapi bila saya dah saya dah 20 plus, handphone ni start to become very popular or common kan. So generasi kita memang sangat lain, dia punya tekanan lain. So kita tak boleh nak bandingkan. So kita kena faham dari the eyes of the children today. Right. The expectations are also very different. Apa yang generasi kami lah generasi kami rasakan sangat penting dan harus ada, tidak sama sekali sama dengan apa yang anak macam kita macam doktor sendiri cakap tadi, handphone. Kita ni jenis macam kalau ada tak apalah, kalau tak ada kan yang penting laptop kena ada untuk kerja contohnya. Diorang kalau handphone tak ada. Kerja tak jalan, kawan tak jumpa, tak ada kontak apa-apa. Lagilah kalau rumah tak ada wifi. Okey, betul. So jadi adakah itu menyebabkan generasi yang nak kata tua macam macam mengenakan diri sendiri pula kan, tapi generasi yang awal sedikit terlalu meletakkan expectations yang terlalu tinggi? I think itu salah satu daripada faktor lah. Sebab mereka tak dapat nampak apa yang anak-anak kita sekarang go through. So that's why we put too high expectations. So we put too high expectations, ataupun kita rasa another issue is generasi kami ni make things too easy untuk anak-anak kan. Kita dah sediakan segala yang perlu. Nak pergi sekolah mereka tak payah fikir macam dulu orang kena jalan kaki lah, kena go through hujan lah and whatever. Nak berkawan pun nak kena tunggu kat payphone. Betul. Tapi sekarang things are quite easy. So bila benda sudah jadi quite easy, level stress mereka atau benda yang nak menyebabkan mereka stres tu pun mereka sangat sensitif. Adakah itu akan menyebabkan macam kita daya ketahanan kita ataupun daya sabar kita lebih kuat berbanding dengan generasi yang lagi muda? I rasa sekarang ibu bapa we are not in a very easy situation. So everyone is stressed up. So benda ni it compound atau menambah kepada how we pandang kepada anak kita. So in that sense of it, mereka transfer. Maybe you could say that parents transfer sebahagian daripada stress.
selain daripada the obvious cry for help, ramai yang masih lagi tak nak mengaku, adakah malu ke ataupun takut pada stigma ke, saya tak tahu. Tapi macam mana kita boleh recognize ada masalah mental health ni atau kesihatan mental ini dalam seseorang? I think the first thing is kita punya connection atau hubungan dengan that child atau that remaja tu sangat penting. Sebab kalau kita very connected sebagai ibu bapa, sebagai cikgu, sebagai friends, kita akan notice a change in character. Itu yang paling penting. Macam share market, kita observe trend kan? Weather pun kita observe trend. So kita kena observe trend. Weather better lah. Dia share market terus saya macam apa? Weather, okay. So kita kena observe trend seseorang remaja tu. Alright. So kalau ada perubahan karakter atau dia punya tingkah laku, itu adalah the classic first symptom or sign that a child is becoming depressed. So mungkin mereka withdraw, mereka tak begitu nak berkawan, mereka tak keluar dari bilik, mereka tak buat benda yang mereka suka sebelum ni, loss of interest, mereka nampak macam sama ada sedih ataupun marah. Sebab kalau boys, dia lebih senang nak lose their temper, nak jadi marah, nak marah orang. They release it with anger, through anger. Through anger. Okay. Sebenarnya sebab ini ada simptom-simptom yang doktor sebut ni, sekarang ini dalam musim pandemik ni susah nak tengok sebab memang semua orang dekat rumah pun kan. And like macam memang I would rather stay in my own room also. Betul. So tak apa. Itu kita akan kupas sebentar lagi. Maybe we can see more obvious telltale signs. Sure. Tapi kita akan berehat seketika, kembali bersama kami di Membina Juara. Selamat kembali menonton Membina Juara bersama saya Sharifah Alea dan Dr. Anita. Hari ini kita membincangkan kesedaran kesihatan mental, khususnya dalam golongan remaja kita sekarang ni. Okay? Jadi tadi sebelum kita berehat, saya ada tanya the telltale signs lah, macam mana kita nak tengok sama ada anak remaja kita sedang mengalami ataupun cenderung ke arah mengalami masalah kesihatan mental. Apakah simptom yang kalau kita tengok tu, ya, ini kemungkinan besar ni ada masalah depression. So biasanya untuk remaja, mereka boleh ada perubahan dalam cara pemakanan. So sometimes mereka tak begitu rasa selera nak makan. So mereka ada loss of appetite. Tapi ada juga dia makan lebih sebab stres. I see. So again changes. Then benda tu relate juga dengan weight. So kalau makan kurang, mereka akan lose weight. Kalau makan secara lebih, mendadak lah. ya, secara mendadak, macam beberapa kilo over beberapa bulan dan sebagainya kan. And then mereka akan bercakap. Cara mereka cakap pun very negative. Ataupun mereka akan kata benda-benda macam hidup kurang bermakna. So sometimes sebagai ibu bapa, bila kita dengar anak kita bercakap, kita tidak dapat terima bila mereka kata benda-benda yang kadang-kadang ibu bapa kata merepek, tapi sebenarnya that's the window yang anak tu sedang ekspreskan fikiran mereka yang sangat private. Right. So mereka sedang test the waters. Right. So bila kita dengar anak-anak kita cakap benda-benda macam ni, kita boleh pause dan cuba fikir balik dan cuba tengok anak kita. So kalau dalam emosi mereka nampak sedih, kita boleh cakap benda macam kamu nampak sedih. So tidak payah untuk kita nak tanya atau nak bagi advice terus. That's the most important. Jangan terus mengajar, jangan terus nak mengubati. Kita kena tanya dulu apa sebenarnya. Okay, itu sebenarnya baru nak tanya. Doktor dah bagi tahu, which is very good actually sebenarnya. Sebab soalan saya seterusnya adalah bagaimana kita nak galakkan lagi anak-anak yang seperti ini, remaja yang mengalami masalah kesihatan mental ini bercakap dengan ibu bapa mereka. Saya rasa yang paling penting ialah anak-anak kita kena ada sense of safety untuk bercakap. So anak-anak remaja especially, mereka akan selindung emosi mereka yang susah daripada ibu bapa sebab mereka nak protect ibu bapa daripada
nak worry atau risau tentang keadaan mereka. Perasaan gelap kat dalam tu dia tak nak ibu bapa tahu, nanti susahkan parents. Yeah. So kalau sebagai ibu bapa, macam mana kita respond kepada anak-anak to make them feel safe tu sangat important. So bila anak test the ground, bila mereka kata saya rasa tak senang hati dengan sekolah, dengan kawan-kawan, saya rasa tak ada mood. So kita sebagai ibu bapa kena bagi ruangan dan buat mereka rasa selamat untuk teruskan bercakap. Nak galakkan mereka cakap tu, kita kena establish sense of safety dengan trust. Yang tu number 2, very important. Sebab anak-anak mereka sangat risau apa yang mereka kata tu akan diwawarkan kepada ahli keluarga lain. Macam mereka akan rasa embarrassed atau malu. So mereka sangat perlukan the sense of safety and trust. Okay. Alright, sebenarnya saya ada satu lagi soalan untuk Dok. Tapi kita ke Fikri dahulu. Okay, Fikri 12 tahun ya Fikri? Wow, well done. Sangat berani. Okay, I 12 tahun memang taklah berani nak tanya soalan kepada doktor segala bagai. Okay, Fikri, silakan dengan soalan anda. Apakah cara atau aktiviti yang boleh saya lakukan untuk menguruskan atau mengawal emosi dan stres supaya minda dan emosi saya berada dalam keadaan yang sihat? Okay. Thank you Fikri. Doktor, sebelum doktor jawab tu, saya punya soalan ada sedikit sangkut paut dengan Fikri. Fikri seusia dengan anak-anak saya. 12 tahun, anak kembar perempuan saya. Dan saya telah pun didiagnose, I was diagnosed with depression anxiety at the end of 2019. So timing dia lah 2019, 2020 was when everything went lockdown dan segala apa benda-benda semua. Jadi my support system became my daughters. You know, so macam tempat bergantung. Macam mana agaknya kalau situasi itu pula ibu bapa yang mempunyai masalah kesihatan mental, dan doktor ada mention tadi it can be hereditary. How is it that coexist? Kira mengawal emosi dalam satu ekosistem. Ekosistem. Ya, dalam ekosistem. Right. Macam Fikri tanya tadi lah, macam mana nak kawal emosi sebagai ibu bapa dan juga remaja. So yang penting kita kena also menghayati konsep emosi ini yang bagus atau tak bagus ni adalah biasa. Tapi bila kita simpan emosi, itu yang akan jadi masalah. So bila emosi bertimbun dan tidak dapat diekspreskan dalam keadaan yang sihat, so dia jadi macam periuk tekanan, pressure cooker. So cara-cara macam Fikri tanya tu, sebagai remaja atau seseorang anak muda kan, one of the things is kita kena jaga kesihatan mental kita. Kita kena ada masa tertentu dalam satu hari untuk buat macam contohnya pernafasan relaksasi, ataupun kita panggil muscle stretching. Benda-benda ini untuk melegakan kita punya fizikal, sebab itu akan menolong emosi kita. Kita boleh cuba bersenam di dalam rumah, and kita perlu jaga pemakanan kita yang sihat. Kalau boleh lebihkan sayur, lebihkan buah, all those things boleh menolong kita. Dan yang penting ialah reach out dengan kawan-kawan, kalau boleh dengan ibu bapa sendiri, ruangkan sedikit masa untuk kita bergembira. So saya tahu benda ni sangat challenging. So apa yang kita boleh buat ialah kita boleh keluarkan gambar-gambar lama yang mungkin kita ada satu masa yang kita sangat gembira bersama keluarga, dalam satu trip yang kita pernah ambil dulu, dan cuba bercakap tentang benda yang menggembirakan. Sebab kita boleh keluarkan emosi yang positif. Bila kita buat apa yang kita panggil reminiscent, kita fikirkan yang lama, yang mengimbas kenangan yang betul, membahagiakan bersama-sama dengan keluarga, betul, akan membantulah. So membantu ibu bapa dan anak-anak, sebab mesti waktu tu dua-dua pun sangat bergembira dan sangat positif. And yang penting untuk ibu bapa pun sama, kita perlu jaga kesihatan badan dan fizikal,
Dan untuk ibu bapa, there's one more step. Kalau rasanya kita ada masalah yang perlu rawatan ataupun perlu counselling, kita harus pergi jumpa profesional. And kalau anak pun perlu counselling ataupun support system, kita perlu reach out to professional. Jadi walaupun Membina Juara ini adalah rancangan untuk membantu ibu bapa membina juara dalam diri anak-anak mereka, tapi jangan lupa ibu bapa yang setkan mentaliti mereka, kami juga juara, itu akan membantu sebenarnya kan? Ya, memang. Right? So it works the same with mental health issues juga. Yes. Kalau ibu bapa mengalami masalah kesihatan mental, itu tidak salah. Betul, itu tidak salah. It's not wrong. Tapi jalan yang terbaik, yang paling selamat untuk diri kita sendiri dan juga anak-anak kita insya-Allah adalah untuk kami mengaku Dan embrace. Exactly. Yeah. Kita harus accept diri kita. Sebab kalau kita menindakkan masalah kesihatan mental kita, kita nak anak-anak kita pula beritahu kita. Susah untuk mereka trust. Betul. Dan mereka rasa selamat. Kalau mereka nampak teladan ibu bapa sendiri yang ada masalah kesihatan mental dan mereka ambil langkah-langkah yang mature untuk membantu diri sendiri, dan anak-anak akan follow. Ya, sebab ialah kalau kita tak berterus terang, kalau kita tak mengaku, tak embrace, seolah-olah menipu diri sendiri. Betul. How to have trust when you can't even trust yourself. Yes. Betul. Okay, alright. Thank you Dr. Che. Macam I'm star student today. Baiklah, kita akan, saya haraplah jawapan doktor tadi dapat sedikit sebanyak membantu Fikri dan juga sesiapa yang mendengar, baik pun ibu bapa ataupun anak-anak remaja. Kita akan berehat seketika. Ada banyak lagi soalan untuk Dr. Anita. Sebentar saja lagi kembali bersama Membina Juara. Selamat kembali ke Membina Juara. Topik hari ini teramatlah dekat dengan hati saya dan saya pasti ramai juga ibu bapa di luar sana, khususnya rasa in this time kan, this pandemic time, I think everybody pun rasa ada kemungkinan ni kita harus buka minda kita lagi dan pelajari lagi, ketahui lagi mengenai kesihatan mental kita sendiri, ibu bapa dan juga anak-anak remaja. Baiklah, tadi kita dah bercerita mengenai cara-cara untuk kita coexist dalam jadi satu ekosistem. Anak, siapa-siapa sekalipun lah, sama ada anak ataupun ibu bapa yang mengalami masalah kesihatan mental. So sekarang ini kita ada pasangan ibu dan anak juga yang ingin bertanyakan soalan. Kita mulakan dengan Puan Liza, ibunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Leah. Alright, Puan Liza ada soalan untuk Dr. Anita? Ya, sudah semestinya. Alright, silakan. Okay. Hi, Dr. Anita. Hello. Such a good topic kan during pandemic ni, sebab mental illness memang it happen rasanya in every family. Yeah. Yes. Jadi, saya sebagai wakil ibu bapa lah ingin dapatkan Dr. Anita punya expertise. Apakah perkara yang ibu bapa ni jangan buat, like top 3 parents jangan lakukan bila anak kita mengalami masalah depresi, so that kita orang tahu benda ni like very main, jangan buat, you know. That is a very good question. Yes. Okay. Yes, that's a very good question. Thank you, Puan Liza. Really. Okay. Thank you, Puan Liza. That's a very good question. Sebab selalu kita tengok kan, like things you don't say to somebody with depression, you know, like yalah sakit sikit je kan, you know, you're not sad, cheer up. It's like that doesn't help. Of course. Yeah. So, Sebab the same thing, remaja yang mengalami depression, sometimes I think that one of the top 3 would be ibu bapa selalu suka samakan dengan generasi mereka. Like dulu saya mengalami macam tekanan sekolah, saya tak rasa depressed pun. So kita selalu suka kaitkan dengan kita punya own experience. Right. So I think that is one of the things then yang saya boleh advise jangan buat, sebab that will shut down communication. Right. Sebab it tells the remaja that you don't understand me, you don't want to understand me, you're talking about you. Yeah. And
usually semua remaja yang mengalami depression will tell us, ibu bapa saya tak faham dan mungkin tak ada rasa care for me. Tak nak pun kan. Tak cukup perasaan kisah dia. Correct. Nak ambil tahu Yes. apa yang Tapi saya rasa. sebenarnya I feel ibu Yeah. bapa trying to bagi semangat. So Yeah. it's taken in a wrong way. Now the second one I would say is jangan kata kepada mereka kamu ni tak sedih atau tak depressed tetapi malas sahaja. Oh. So kita selalu jadi judgemental sebagai ibu bapa. Kadang-kadang sebenarnya itu adalah cara kita fikir nak bagi mereka semangat juga. Tapi benda ni boleh orang backfire. kata tough love. Yes. People say call it tough love. You're not depressed, you're lazy. Or you're just tired. Kan or selalu you're just, ada some parents yang akan use certain words yang akan hurt the child. Yeah. And automatically remaja dia macam bunga yang akan tutup. Yeah. So dia takkan macam nak bagi ruangan selepas itu sebab dia tak ada trust. Right. Okay. Yang ketiga ialah jangan ambil isu depression di kalangan anak-anak remeh. Okay. When a child or a teenager tells you that I don't feel good, I'm depressed, saya ada masalah keresahan, I'm anxious, anything. Yeah. Cuba tanya pendapat mereka. What would you like to do? Okay. Jangan kita yang kata, okay, jom kita buat ni itu, because that may not be what they want. Okay, adakah kalau misal kata anak saya datang, okay mami, I feel depressed lah mami. Boleh ke kalau saya tanya balik, what makes you say that? What are you feeling? Yang itu no problem because Okay. you are just trying to make a connection. Right. You're trying to understand what they are experiencing. Okay. So anak-anak akan appreciate. Okay. So one of the ways saya selalu advise parents ialah macam ni, kita cuba try to be in their shoes. Kalau kita kononnya rasa depressed, walaupun kita tak tahu apa perasaan tu, kan anak yang mengalami, kalau kita depressed, how would you want someone to talk to you atau tanya? I think that can guide you. Okay. And can I add one more? Of course. Kita yang untung. Sometimes kita sebagai ibu bapa kita cuba nak didik anak-anak kan. Yeah. So kita maybe manage kita punya stress dengan depression dengan cara-cara macam exercise atau sembahyang. So kadang-kadang kita advise benda yang sama. Mungkin untuk depression yang mild eloklah nasihat itu. Tapi untuk depression yang sangat severe, benda ni pun akan menyebabkan anak rasa macam terputus asa. Yeah. Because they're coming to you for help tapi kita punya advice tu tak membantu. Right. Okay. Itu saya rasa saya boleh add on sedikit lah mungkin sebab saya sendiri mengalami depression dan ayat-ayat yang saya akan menjadikan saya lagi putus semangat dan lagi hancur hati saya adalah apabila orang di sekeliling saya cakap itu bukan depression, itu kurang iman. Kamu tu tak kuat sangat iman kamu. Baca lagi Quran, baca solat lagi. Yang macam saya solat, saya baca Quran, insya-Allah saya beriman. Cuma ini sebuah penyakit. Betul. Dan bila kita mengatakan tolong sembahyang lebih atau baca lebih, orang yang mengalami depression tu akan merasakan saya ni tak cukup iman ke? So dia akan start salahkan Tuhan diri. tak sayang saya ke? Betul. So dia akan membuatkan depression dia lebih teruk. So yang itu yang kita tak nak. Yeah. We are all for encouraging, tapi kita kena tengok situasi apakah seseorang anak atau remaja tu dalam keadaan apa. Encouraging is fine. Kita nak menggalakkan bagus, tapi dalam masa menggalakkan tu jangan kita kamu ni tak cukup itu. Betul. Jangan ada negative aspect. Correct. Okay, thank you doktor. Alright, soalan yang kedua datangnya dari anaknya Puan Liza tadi, Ezmir yang handsome. Okay, saya nak bertanya apakah faktor-faktor yang rasa kritikal yang menyumbang kepada tekanan perasaan dalam kalangan remaja, especially in this current situation right now? Thank you so much for that question. Tapi saya curious, do you have any experience of faktor-faktor yang menyebabkan kamu rasa tertekan
waktu pandemik ni? So far tak semestinya. I think Okay. rasa tertekan sikit lah. Yeah, Maybe what based on usually workload. contributes to your stress within this pandemic for yourself? For now, online classes masih baru. The workload is a bit weird for me. Right. Betul. I haven't really experienced it, so grades pun kadang-kadang tak berapa bagus, and that could contribute to this issue. Okay, faham. Alright. Yeah, that would contribute a lot sebenarnya. Actually, and Yeah. sebenarnya I'm glad you brought that up sebab you are validating a lot of remaja yang tuning in hari ini, because 2 tahun ini cara persekolahan pun sangat berbeza daripada apa yang kita sudah biasa for berzaman actually. Yeah. Kita selalu pergi ke sekolah yang fizikal. Yeah. So online classes, nak submit homework online, ibu bapa pun sangat-sangat stres sebab mereka tak cukup device. Betul. Dan kita dekat bandar mungkin kurang isu internet wifi, tapi I think there was a newspaper article satu remaja yang ambil exam atas pokok. Yes. Just to get good wifi. Yeah. So Yeah. challenge itu sangat-sangat besar. Yeah. Dan the difficult thing about it, kita tak boleh predict. But what we know sebagai pakar psychiatry is this whole issue of pandemic and the contribution terhadap stres ibu bapa dan remaja is just starting. We are going to see the effects over the next macam 2-3 tahun lagi, and sometimes after that. So other things that yang saya dengar daripada remaja-remaja yang datang kepada klinik kami ialah mereka rasa tertekan sebab tak jumpa dengan kawan, tak boleh keluar main, sports, football, benda yang biasanya boleh menolong dengan stres. Yeah. And mereka juga rasa tak bersemuka dengan kawan-kawan tu sangat-sangat macam menyusahkan. Walaupun ada ramai remaja yang move on to online games, tapi online berbeza dengan meeting face to face. True. And banyak remaja juga yang menyatakan mereka tidak suka the whole macam situasi satu keluarga duduk dalam rumah. Sebab kurang ruang. Faham. And macam ibu bapa pun kena work from home. Mereka pun ada online class. Adik yang tak ada kelas akan kacau mereka. So you can imagine the level of stress. Ya, betul. I mean like kita sebagai ibu bapa pun yang bekerja khususnya kan, ada satu perasaan yang macam perasaan bebas bila kita dapat keluar bekerja. Betul. Kan, like something productive that I did today for myself. Correct. Ini sebagai ibu bapa ya, ini kan lagi anak-anak remaja yang tiada ruang untuk make their own decisions. Exactly. Correct. So bila mereka keluar dengan rakan-rakan ataupun di kelas, they make their own decisions. I'm going to study like this. I'm going to play this sport. Correct. Kan, it's their own decision. So bila dekat rumah semua macam faham stres dia sekarang kan. Yes. Kira ibu bapa punya stres kurang sikit lah daripada remaja sekarang ni. Actually mereka punya stres lebih sebab ramai ibu bapa beritahu saya mereka sudah jadi sangat pening nak organize semua kelas. Oh ya. Sebab timetable yang berubah, and then ada some parents yang terpaksa organize kelas luar dari waktu dulu sekolah. Sangat senang, especially dekat Malaysia, very lucky. Setengah hari je. Tapi 7 sekarang to 12 or 7 to 1. mesti after lunch pun ada kelas lagi dan sebagainya. Ini baru kita cakap pasal sekolah. Belum lagi kita cakap pasal tuition. So bayangkan university or IPT dan segala bagai. Yes. Okay. Alright, kita ada lagi soalan-soalan untuk doktor kita. Harap jawapan doktor setakat ini membantu Puan Liza dan juga Esmi tadi. Dan semua yang menonton, jangan ke mana-mana, kita kembali sebentar lagi di Membina Juara. Assalamualaikum dan selamat kembali ke Membina Juara bersama saya Sharifah Alea dan juga panel pakar kita pada hari ini Dr. Anita. Terima kasih kerana terus bersama kami. Hari ini kita membincangkan cara-cara untuk kira macam mengetahui lebih lagi mengenai kesihatan
mental, okey? Khususnya di kalangan anak remaja kita. Jadi sekarang ini saya rasa kita terus ke our tetamu online lah ya. Puan Suraya ada soalan untuk Dr. Anita, silakan. Ya, halo Dok. Hello, hi. Okay, soalan saya lari sikit daripada pandemik lah. Soalan saya berkaitan dengan tekanan dan emosi kepada anak sulung. Selalunya kan kita sebagai ibu bapa, kita selalu meletakkan harapan yang tinggi kepada anak sulung kita. So untuk mengelakkan dia anak sulung ni daripada mengalami depresi ataupun tekanan yang tinggi, macam mana kita sebagai ibu bapa nak kita ada harapan yang tinggi pada dia, tapi kita nak dia tahu yang kita tidak terlalu memberi tekanan yang tinggi kepada dia. Macam mana how to manage our expectation and their expectation Of themselves. Yeah. Okay. So it's like it's okay to fail, but at the same time still encouraging them to be the best. Ya, sebab selalunya dia menjadi harapan keluarga, contoh pada adik-adik. So tekanan pada dia lebih tinggi daripada adik-adik yang lain. Okay. I love that question sebab that is what a lot of ibu bapa also struggle with, and for me is this phrase, the gift of failure. Sebagai ibu bapa, one of the most beautiful gift yang kita boleh bagi anak-anak kita ialah hadiah untuk rasa selamat untuk kadang-kadang gagal. Sebab when you say expectation, so anak yang sulung especially, dia akan membesar dengan satu konsep saya kena jadi perfect all the time. Sebab kalau saya nak jadi example untuk saya punya adik-adik kan, saya kena dapat skor yang tinggi, saya kena jaga saya punya cara kelakuan dan sebagainya. Masak paling sedap, bilik paling kemas. Correct. So sometimes perfection ni also datang dari ibu bapa, because ibu bapa pun chasing perfection kan. Kita live in a world that we want things to be picture perfect, Instagrammable kan. So what we want to do is keep it authentic dan real. So the gift of failure, how do you give that to your children? Ialah kita sebagai ibu bapa pun kadang-kadang gagal kan. Mungkin dekat tempat kerja ataupun kita ada something, kita punya own personal feelings dalam kita punya hidup. Kita kena share dengan anak-anak kita. Sometimes ibu bapa kurang share apa kita punya own flaws. Yeah. So bila anak sulung, mereka nampak kita sebagai perfect. Macam anak saya sendiri, dia pernah kata dengan saya, "Mami, you don't have anything wrong with you, right? You're always perfect." Oh. And that made me feel, no, that's not true. Saya tahu that's not true. But I think that was a wake up call for me. Sebab mungkin dia pun anak sulung, so mungkin itulah yang saya portray kepada dia, dia nampak tu, dan dia ada pressure. So kalau kita boleh step back or step one step down, dan kadang-kadang allow them to fail. Yeah. Macam, why are we all so afraid to fail? Yeah. Failure tu hanya memberitahu kita benda ni kalau buat cara ni tak jadi. So kita kena cari cara lain. So failure yang membuatkan kita stres dan tertekan dan depres. Macam contohnya anak yang tak dapat semua A ataupun result yang tinggi. So what? Katakan kalau SPM, kita ambil jurusan sains. Katakan kita tak dapat bagus untuk maths dan physics. Baguslah, jangan jadi engineer. Cari benda yang kita sangat bagus. That's one way of looking at it, betul. So daripada kita tertekan, sedih sebab tu, mungkin Tuhan ada satu rancangan untuk kita. And kita kena, again, I'm going to use the word embrace, terima, reda dengan apa itu kita punya halal tuju yang sebenarnya dalam hidup kita. Yeah. So kalau kita boleh take life easy, kalau ibu bapa boleh, anak pun boleh. Sebab genetically, mereka ada genetik kita. So kalau ibu bapa ada kekuatan diri, kita ada the strength and the resilience kita panggil, kita can pass it down to them too. Ya. Saya ada baca satu ayat ni yang saya akan gunakan sampai bila-bila. Failure is just another step towards success. Betul. So you have to fail to succeed. Kita harus gagal untuk berjaya. So itu sesuatu yang saya ingatkan diri saya juga.
sebab saya memang anak sulung ya. Puan Seraya. Jadi saya macam ada sentap sedikit bila dengan soalan tu. Tapi memang betul. Memang sangat-sangat betul. Kadang-kadang saya rasa saya yang letakkan expectation itu pada diri saya sendiri. Ibu bapa saya tak ada pun. Dia very relaxed, very chill. Tapi saya yang letakkan. Saya kakak, saya kena begini, saya kena begitu, saya kena begitu. I have to be the perfect wife, I have to be the perfect mother, I have to be the perfect ni. Kan sebab adik-adik saya semua perempuan. So lagilah dia akan pandang. So we can take things in a different way. Yeah. Kita boleh terima kegagalan tu sebagai salah satu pengajaran, proses hidup ke arah kita yang lebih kuat semangat dan berjaya dalam satu tahap dalam hidup kita. So we don't have to get it right from the beginning. So kita sebagai ibu bapa pun kena macam tu jugalah. Bagus juga kita sekarang kita ada alasan. Mak pun boleh salah, okay? I'm not perfect either, macam tu. So, great. Thank you, Puan Seraya. Saya harap jawapan doktor tadi membantu. Okay, so sekarang ni nampak gaya kita dah hampir ke penghujung rancangan. Doktor, kalau kita dekat Membina Juara ini, kita suka list down balik the do's and don'ts. Dan untuk episod kali ini, saya nak minta doktor kalau bolehlah, sebab saya perasan ramai yang berani menyuarakan, yang berani meminta bantuan via social media maybe ataupun dari kawan-kawan, tapi ada sama juga ramai yang masih lagi tak berani. Kerana mungkin malu, takut pada stigma. Lagi satu adalah takut tak mampu. Saya pernah terbaca, penyakit kesihatan mental ni adalah untuk orang kaya saja. Oh dear. Kan kalau orang tak kaya nanti kita tak dapat bantuan. Macam tu. So doktor sendiri cakap tadi memang itu tidak benar. Yes. So okay, do's and don'ts and where can we get help? Okay. So do's and don'ts yang saya mention tadi. Try to listen to the person yang tanya for help. And bagi ruangan untuk mereka mengutarakan dan bercakap tentang apa yang mereka go through. Sebab kita jangan samakan pengalaman kita dengan mereka. Dan kita jangan bagi nasihat terlalu cepat. Sebab belum lagi kita validate atau acknowledge apa yang mereka go through, kita dah bagi nasihat, mereka pun belum boleh proses nasihat yang kita nak bagi. Dan kita boleh juga membantu mereka dengan offer diri kita. I'll be there for you. I'll be there with you. Untuk some of them, mereka nak tanya untuk help. Yeah. Or they want to go somewhere for help. Tapi imagine, kita ada emosi yang terganggu, depressed, resah, and we want to go to a new place, tak kira lah counselor or somewhere, Right. and we are very nervous. Kita not sure of ourselves. Yeah. Sebab keadaan kita macam tu. Yeah. So we ourselves need help for someone to be with us in that journey. So Yeah, offer diri kita for that young person. Yeah. Follow them to wherever that they want to go for help. Yeah. So When where you're just there, not as a second counselor, you're just there like, okay, we're waiting together. Hold I'm your here. hand. You Yeah. need me to hold your hand? Yes. I'll hold your hand. Yes. You just want me to sit here? I'll sit here. Correct. You want me to listen? Okay, I'll listen. Yes. Itu je kan? Yes. Alright, cool. And sometimes I would like to say this, kalau kita sometimes kan a lot of parents tell me, I don't know what to say. And I would say sometimes it's better not to say anything. Just be there, hold the person with their emotions. And where to get help. So kita dekat Malaysia ada a few hotlines. Yep. Kita ada talian kasih, Alright. kita ada Befrienders, and kita ada one more for children below 18, nama dia Buddy Bear. So BUDDY? BUDDYBEAR. Boleh Google, boleh cari dekat Facebook for the full number. Alright. All these services adalah percuma. Buddy Bear ada time limit dia dari pagi hingga petang. Okay. Tapi setahu saya Befrienders 24 jam Yeah. dengan talian kasih juga. Alright. So the most important, kita ada somebody yang kita rasa kita boleh call. Yeah. Dan saya sangat bangga sebagai seorang doktor kerajaan untuk mengatakan di Malaysia ni kita punya public health system, iaitu klinik-klinik kesihatan adalah one of the best system in the world. Wow. Because dekat mana-mana saja ada. Yep. Actually, dan
memang percuma untuk semua warga negara Malaysia. Okay. So remaja pun boleh pergi dekat mana-mana klinik kesihatan, boleh diteman oleh kawan ataupun cikgu ataupun ibu bapa sendiri. Kalau misal kata dia orang nak pergi sendiri, they want to remain anonymous, they don't want their parents to know. Mereka boleh approach, Okay. tetapi disebabkan ada setengah-setengah peraturan. Right. So kadang-kadang kita di klinik kesihatan, doktor dengan staff nurse akan assess situasi dulu. Okay. So kalau perlu melibatkan ibu bapa, mereka ada cara untuk macam moderate dan bagi tahu dengan cara yang lembut. Yep. So kita punya cara bukan untuk menambah konflik, untuk mengurangkan konflik. Baik. But the most important ialah the help is there. Yes. So dari klinik kesihatan, mereka boleh dirujuk ke hospital kerajaan yang besar. Okay. Tetapi katakan seorang remaja ada satu situasi yang mereka sangat-sangat depressed dan mereka perlu help right now. Genting lah. Genting, Okay. saat genting, tolong pergi ke mana-mana hospital kerajaan 24 jam. Okay. Sebab semua hospital kerajaan kecemasan adalah 24 jam Right. and there are doctors there yang boleh assess and treat, assist as necessary. Okay. Thank you very much, Doktor. Kita harap anda semua dapat informasi tersebut. Tapi kalau lah misalnya kata you still need more information, especially about this episode, jangan lupa untuk follow dan juga like laman media sosial kami semua. InsyaAllah kami akan kongsi sebanyak mana info yang kami dapat daripada doktor serta panel pakar kita yang lain juga di sana. Okay? Nampak gaya memang sekarang ni masa mencemburui kita. Kita dah habis masa dah pun. Terima kasih banyak-banyak Dr. Anita. You've been so helpful. And I hope that information that we've shared today has been beneficial to all parents and anak-anak kita yang remaja ataupun preteens. Dan harap-harap ini dapat membantu anda dalam proses ataupun cubaan kita dalam journey kita membina juara. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Saya Sharifah Alea. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye.